Kami berada di Gua Kelam, Perlis. Ini pemandangan di sebelah bawah. Ada sungai. Nanti kita pergi ke gua. Entrance Gua Kelam. Sini sesuai ya, kalau nak ambil gambar sini sesuai. Okey, untuk ambil gambar Gua Kelam. So jom kita masuk ke gua. Masuk ke Gua Kelam. Let's go. Kolam. Ada kelawar kat sini. Kelawar. Kelawar. Okey, kita terus. Di bawah jambatan ni air. Ikutkan dinding gua ni, dia terhasil daripada laluan air. Tengok ada laluan air kat bawah ni, bawah jambatan ni. Okay, kalau dulu fokus, bawah jambatan ni adalah laluan air ya. Pada jambatan ni juga ada tulis berapa jauh dah kita pergi. Contoh ni baru 180 meter. Yang boleh tengok pada tepi-tepi jambatan tu lah, nak tahu berapa jauh dah berjalan.
Boleh lah nak ambil gambar dalam gua. Boleh tengoklah bawah ni laluan air. Jom. Lambat lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh ni pangan batu semula jadi. Kelihatan seperti tangga katanya. Tengok ke atas ni ya, nampak. Okey, jom. Jom. Ni lorong ni sempit sikit lah. Masih selesa. Tapi sempit sikit. Ni dah lah tangga batu. Tangga batu ada kolam. Cantik juga view ni. Ada kelawar kat atas sana. Dia berkilat-kilat. Kan? Nampak berkilat-kilat kan? Berkilat. Okay, kat sana dah laluan keluar. Ya, seberang satu lagi. Okay, jom kita jalan ke pintu yang satu lagi. Ni kat sini pun boleh masuk juga. Di bawah tu ada sungai. Laluan air. Laluan air. Oh, inilah laluan keluar gua kelam ataupun laluan masuk yang seberang satu lagi, pintu yang satu lagi. Okey, kat sini ada tulis 330 meter. Ya, 330 meter. Okey, ini pun ada 340 meter. Okey, dah keluar. Keluar, kita ambil view sikit kat sini. Pintu ni, pintu masuk ni pun cantik juga. Pantun, puisi pantun Gua Kelam. Puisi pantun Gua Kelam.
Okay. Jom kita naik tinggi sikit lagi. Okay lah. Okay, ni antara yang ada kat sini lah. Kita ambil gambar kat sini sikit. Yes. Ali, let me climb it first. Huh? Oh, tak boleh naik, ada pagar. So, jom kita gambar kat sini. Ni view. Ini view daripada atas. Ini kat jalan turun. Ada tasik sikit. Tu tadi ya, jalan dari atas ke sungai. Alin, what you doing? Kita pun ada gua. Sana ada entrance lagi satu.
So ada camping site kat atas tu. Entrance. Another entrance. Ni weekday eh, jadi tak ramai orang. Kalau weekend ramai. Kita ambil view sikit di sini. Air akan masuk ke situ. Ni gua tadi, luar masuk gua tadi. Jom kita pergi sana. Seronok, tak ramai orang. Tak ramai orang kat sini. Seronok lah. Penat. Tadi udah air. Ya, kita beli air. Penat juga. Kita tengoklah. Berapa step? Ya, mana sebenarnya dah lebih. Well done. You had complete 465 steps and discovered the hidden trail. Okay, kita dah kembali semula ke pintu tadi, pintu keluar lah. Kita nak daripada pintu ni, kita nak pergi balik kepada pintu masuk tadi. Okay. So itu tadi Gua Kelam. Gua Kelam di negeri Perlis. So kami dah nak kembali semula ke pintu masuk tadi. Masuk dalam gua dan kembali semula ke pintu masuk tadi. Okey, ni dia pintu yang keluar tadi. Tadi tu pun ada tulis Gua Kelam. Gua Kelam, Cave of Darkness, Perlis.
Jom. Okey, sekian dari kami, Zasufa TV. Selamat menonton. Subscribe, like, komen, yeah, loceng, on loceng notifikasi. Bye.